Saudara-saudari, seperti yang saya katakan, kita telah menjadi sebuah parti yang besar. Parti kerajaan mempunyai 40 ahli parlimen, hampir 100 ahli Dewan Undangan Negeri. Dan sudah tentunya apabila parti menjadi besar, masalah pun menjadi lebih besar. Ahli menjadi lebih ramai, isu pun lebih ramai. Sebab ada manusia, mesti ada isu. Ada manusia, mesti ada politik. Dan saya telah pun mengesan bahawa ada beberapa masalah yang mungkin timbul pada masa hadapan. Kita lihat di merata dunia, semua parti politik mengapa ada masalah dalaman. Punca salah satunya ialah dari segi pemilihan calon. Sebab sekarang ini kita nak bertanding 100 lebih kerusi Tapi yang nak jadi calon 1,500 orang Mungkin 3,000 Nak pilih 100 lebih saja jadi calon Jadi sudah tentu akan ada pergaduhan, ada pertikaian apabila mereka tak terpilih Dan saya telah lihat bahawa sintem-sintem ini mula timbul dalam parti kita Itu sebabnya sebagai setiausaha agung saya tak boleh membiarkan penyakit ini menjadi pandemik. Sebelum menjadi pandemik, mesti ada vaksin disuntik dalam parti kita. Itu sebabnya saya nak membawa perubahan dan reformasi dalam parti kita. Yang pertamanya, kita mesti membeda satu mekanisme penilaian calon yang lebih sistematik dan tulus. Biar semua orang tahu Mengapa mereka dipilih ataupun tidak dipilih Ada satu sistem penilaiannya Sudah tentu Pimpinan tertinggi kena membuat keputusan Tetapi keputusan mesti berasaskan kepada satu sistem penilaian Yang semua pihak mesti terima Yang keduanya saya nak umumkan bahawa Kita mahu menginstitusikan Jawatan kuasa pemilihan calon dalam perlembagaan parti Ada pihak mengatakan bahawa jawatan kuasa ini tak ada legitimasi sebab tidak ada tertera dalam perlembagaan. Tak ada masalah bagi kita, kita letakkan jawatan kuasa ini dalam perlembagaan parti supaya perlembagaan parti memberikan legitimasi kepada jawatan kuasa pemilihan ini. Sudah so, tentunya ini melibatkan pindaan perlembagaan parti. Kita tak akan membuat pindaan pada hari ini. Kita perlu membahaskan lagi, membincangkan, mencari mekanisme terbaik dan dalam tempoh 18 bulan ini antara kerja yang mesti diselesaikan oleh jawatan kuasa eksekutif tertinggi yang baru, CEC yang baru dan bawa balik untuk pindaan perlembagaan parti dalam convention kebangsaan pada 2026. 18 bulan daripada sekarang. Yang keduanya. Saya nak mencadangkan supaya kita mewujudkan secara rasmi beberapa jawatan baru dalam struktur CEC dan dimasukkan dalam perlembagaan parti. Kerana kita sudah ramai pemimpin sekarang perlu ada mengkhususkan tugas dan peranan mereka. Dan untuk menggerakkan bahawa pemimpin DAP dilabel sebagai tidak bersuara ataupun mengekang hak bersuara. Saya mencadangkan jawatan ketua parlimen DAP dimasukkan dalam perlembagaan parti. Dan jawatan ini mesti dilantik dari kalangan bukan anggota pentadbiran apabila parti berada dalam kerajaan. Maksudnya, menteri dan timbalan menteri tak boleh memegang jawatan ketua menteri. Jadi selepas isi ini, Saudara Komeng, Maaf kita nak pilih ahli pak, ketua parlimen yang baru. Sebab dia dah jadi menteri, sangat sibuk. Dia kena jaga ramai orang, kena jaga bina rumah, kena jaga bomba. Jadi jaga ahli parlimen biar orang lain jaga. Dan mewakili parti untuk menyatakan pendirian parti without fear or favor dalam Dewan Rakyat. Supaya ada pengasingan, ini nak diinstitusikan dalam perlembagaan parti. Yang keduanya pengarah strategik. Kita tahu ada rakan sejawat kita daripada parti keadilan ada pengarah strategik. Jadi kalau mesyuarat Pak Kata Harapan, kadang-kadang Datuk Saifuddin tanya saya siapa pengarah strategik. Kita punya strategis biasa lalu cintung. Tapi dia bukan jawatan rasmi. Jadi pengarah strategik ini perlu diinstitusikan. Begitu juga sekarang ini kita terlibat dalam penggubalan dasar-dasar kerajaan. Jadi parti juga kena ada satu sistem yang lebih baik supaya kita dapat membincang dan membahaskan dasar-dasar yang nak dilaksanakan oleh kerajaan supaya ia tidak bertentangan dengan prinsip perjuangan parti. Jadi pengarah dasar juga akan diwujudkan. Dan yang keempat, untuk memastikan DAP sentiasa bersedia Untuk pilihan raya Kita nak mewujudkan jawatan pengarah pilihan raya Secara rasminya Dalam perlembagaan parti Seterusnya DAP adalah sebuah parti yang progresif Kita mengangkat kedudukan wanita Hari ini saya nak mencadangkan bahawa ketua wanita DAP akan dilantik sebagai anggota tetap dalam jawatan kuasa pemilihan calon. Sebab wanita selalu kata, ini lelaki pilih calon. Tak mempertimbangkan wanita. Kita letakkan ketua wanita duduk dalam jawatan kuasa pemilihan calon. Tak kira siapa, dia ikut jawatan. Siapa jadi ketua wanita, dia duduk dalam jawatan kuasa itu. Itu namanya reformasi institusi. We institutionalize the role of the women chief. Dan seterusnya, 30% calon wanita di peringkat kelusi parlimen wajib dilaksanakan dalam PIU ke-16. Ini bukan lagi janji, ini bukan lagi komitmen, ini wajib dilaksanakan dalam PRU ke-16. Sekarang kita ada 40 ahli parlimen. Kita sekurang-kurangnya akan mempertahankan 40 kerusi ini kalau tak lebih. Sudah tentu kita nak lebihlah. Nanti perundingan kursi dengan Kerusi dengan Saifuddin lain cerita. Okey, 40 kerusi kekal paling kurang kita mesti ada 12 calon parlimen wanita. Sekarang kita ada 10 ahli parlimen wanita. Maksudnya ada tambahan sekurang-kurangnya 2 ataupun lebih. Jadi ini mesti kita laksanakan dalam PIU yang ke-16. Selain daripada wanita, kita tak lupa juga golongan muda. Anak muda merupakan masa depan negara dan juga parti kita. DAP adalah sebuah parti yang sentiasa menghargai peranan anak muda. Kita mesti menjadi parti yang didekati, disenangi oleh anak-anak muda. Kita berani meletakkan calon daripada kalangan golongan anak muda. Dalam sejarah kita, ini merupakan satu track record yang begitu cemerlang. Bermula daripada Saudara Lim Kisang. Jadi ahli parlimen pada umur 28 Saudara Lim Guan Eng 26 dah jadi ahli parlimen Saya jadi adun 27 Dan ramai lagi Pada tahun lepas Pilihan raya negeri kecil Kuala Kubu baru Kita meletakkan seorang calon wanita muda Berumur 31 tahun Pang Sok Tau Dan menang secara bergaya Ini membuktikan bahawa DAP mesti berani memberikan peluang kepada anak-anak muda. Saya nak bagi cabaran kepada DAPSI supaya ketengahkan calon untuk dipertimbangkan yang kurang daripada 27 tahun. Tetapi bukan saja usia muda lah. Kena ada bakat, kena ada keupayaan melaksanakan tanggungjawab dan tugas. Dan saya harap ada calon semuda 20-an akan diletakkan sebagai calon DAP dalam PIU yang akan datang. Seterusnya, saudara dan saudari, saya tahu isu ini telah lama dihangatkan. Iaitu isu anugerah. Sebelum ini kita ada dasar tidak membenarkan mana-mana wakil rakyat DAP menerima anugerah datu dan sebagainya. Tapi sekarang setelah hampir 17 tahun kita berada dalam pelbagai kerajaan negeri dan dalam kerajaan pusat sekarang ini kita sudah tentunya perlu melihat balik syarat-syarat ini dalam dasar kita tak boleh terlalu ketat kerana ada kala ada sultan yang ingin mengadu gerakan datuk ship kepada wakil rakyat kita. Contohnya, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Tengku Sultan Selangor bertitah secara terbuka nak bagi anugerah datuk kepada Engsu Lim. Tongkut Sultan Selangor ucap secara terbuka dia kata Engsu Lim lima penggal nak bagi datuk dia. Kalau ikut syarat parti tak boleh terima. Kalau Engsudin tak terima, dia derhaka. Jadi Engsudin Sudim terpaksalah. Oh, bukan terpaksalah, dia memang nak pun. Ha? Tuanku bagi, Tuanku Tita, Tuanku Anugerah, kita menjunjung kasih Tuanku. Jadi kalau ada syarat yang terlalu ketat, mungkin kita sedikit kasar. Jadi kita longgarkan. Dan saya nyatakan, saya bukan minta Dato' Syif Dan memang Datuk Sri Anwar Ibrahim Sangat ketat Dalam Pengandunggerahan Dan saya tak minta apa-apa Saya rasa saya kekal Sebagai incik Saudara Tetapi kalau ada mana-mana Wakil rakyat Yang dicadangkan oleh Tuan Kusutan Ataupun yang di-Pertuan Negeri Dia perlulah di- bentangkan kepada CEC untuk dipertimbangkan secara case to case basis secara uh, lebih lunak secara lebih uh, flexible uh, jadi kita akan bincangkan dasar yang lebih longgar ini tetapi surat tentu perlu ada syarat kita pun tak mau ada budaya di mana nak masuk DAP tak sampai 3 bulan uh, minta menteri-menteri minta Ali Esco cadangkan Ali Ali menjadi datuk itu bukan budaya kita. Jadi itu sesuatu yang kita perlu elakkan. Jadi sudah tentu ada syaratnya tetapi saya harap ia dapat dibincangkan dalam CEC yang akan datang dan dasar yang lebih fleksibel ini dapat kita laksanakan untuk masa hadapan. Tidak lupa juga kita ada Datuk Chan Fong Hing, Timbalan Menteri kita. Ada Datuk Jinja pun Menteri daripada Sabah. Dan sudah tentu ada beberapa lagi yang telah pun dianugerahkan. Yang lain yang telah bersara itu memang kita sangat menghargai anugerah yang diberikan oleh tuanku. Terutamanya kepada Tan Sri Lim Kisiang. Itu sesuatu yang merupakan penghormatan tertinggi kepada DAP yang kita menjunjung kasih tuanku yang di-Pertuan aku.